Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Setiap komen anda amatlah dihargai. Berita seterusnya hari ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita terkini yang amat menggemparkan dipetik daripada malaysianow.com bertajuk 300 ahli keluar PKR sertai gerakan. Kira-kira 50 borang keahlian telah lengkap diisi dan diserahkan, sementara bakinya masih diproses. Kecewa dengan perebutan dalaman, kepimpinan dan mengabaikan kepentingan rakyat, seramai 300 ahli PKR Ipoh Barat bertindak keluar dari parti berkenaan dan menyertai parti bergerakan. Pengerusi Gerakan Perak, Si Tian Seng berkata ahli parlimen parti tersebut telah keluar dari PKR setahun lepas dan kini secara rasmi menyertai mereka selepas pihaknya menerima borang permohonan keahlian. Katanya, setakat ini seramai 300 bekas ahli PKR dari Ipoh Barat telah menyatakan hasrat menyertai kami. Daripada jumlah itu, kira-kira 50 borang keahlian telah lengkap diisi dan diserahkan. Ada juga borang yang masih dalam proses penelitian pihak kami. Katanya lagi, kami terima penyertaan mereka dan akan memberikan penerangan mengenai perjuangan kami, katanya dalam sidang media di Wisma Gerakan Ipoh pada hari ini. Sementara itu, seorang wakil dari kumpulan bekas ahli PKR Ipoh Barat tersebut, Al-Faizal Sahlul Hamid 44 berkata, keputusan yang dibuat mereka itu adalah disebabkan perebutan kuasa yang sering berlaku dalam kepimpinan PKR selain tidak mengendahkan masalah rakyat sejak pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Sekian berita, selamat petang Malaysia, bye-bye.